Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini kita akan unboxing satu meja gaming daripada Shopee, aku beli kat Shopee. Harga dia RM165, beli masa shopping sale. Punya lebar 120, dia ada dua varian, 140 dengan 120. Ini aku beli 120. Okey, jom kita unboxing. Alright, okey dah buka. Okey, meja ni penghantaran dia pakai Deloria, selalu pakai JNT. Packaging dia bagus. Okey, first, okey kaki dia. Okey, dia kasi manual. Okey, ini dia kasi stiker. Ini tapak meja dia. Okey, ini skru-skru dia. Ini kaki tepi. Okey, ini meja dia, material papan dia macam ada bentuk carbon plate sikit. Alright, dah siap kita punya meja, dah pasang siap. Alright, okay, kat atas ni permukaan dia macam ada carbon fiber sikit. Kat sini kita boleh masukkan wire. Kalau wire nak masuk daripada sini, ada dua wire. Okay, kat sini kita boleh sangkut air. Kalau beli air ikat tepi, boleh gantung kat sini. Nak sangkut iPhone pun boleh sini. Okay, tepi ni ada stiker. Okey, konklusi dia, aku sangat puas hati dengan meja ni dengan harga RM165. Kalau sebenar dia RM185. Amat berbaloi dengan harga dia. Okey, lebar ni 120. Okey, meja ni ingat berat ke tak? Agak berat lah, steady lah kalau nak main game. Kalau goyang-goyang tu taklah goyang kan. Sandar kat dinding tu memang tak goyang lah. Okey, kat sini ada wire, boleh kita masukkan. Kalau pakai desktop tu, cabut blok. Letak balik. Okey, kita letak balik. Okey, tapi ni ada stiker yang kita tampal tadi. Nampak macam gaming sikit. Okey, meja ni agak steady. Kualiti besi dia kosong lah memang, kosong. Mana ada besi penuh sekarang. Alright, okey, kalau korang berminat dengan meja ni, aku sediakan link dekat bawah, korang boleh beli dengan Shopee. Dia punya kedai nama Kitchen Z. Alright, bertemu lagi kita pada video akan datang. Bye-bye. Yeah.